Kalau lebih masuk, kena ni ya, kena apa ni, kena tambah duration. Itu saja lah. Kalau perlukan lebih lebih hari tu kan, tambah duration. Tambah duration tu, maksudnya tu. Predecessor ni untuk menentukan bila nak buat. Duration ni adalah method statement. Duration ni adalah method of statement. Oh, method statement. Tengok method statement. Method statement tu lah berapa hari semua tu. Predecessor ni untuk menentukan bila dia, dia bila sepatutnya kena buat dan bila sepatutnya siap. Tu maksud predecessor dengan successor. Cuba cuba letak masa ni. Yang CIDB lebih ni. Nak link dengan mana? Kan? IDB link sama dengan ni ya. Lepas lepas insurans. Ya. Tapi kenapa dia punya jadi macam satu bulan ni aku? 23 sampai 3 bulan 2. Sebab apa? Kau letak ni, kau letak lepas pada tu, insurans siap sebenarnya. Kan? Ini. Sebab tu, CIDB levy tu. Jadi kau kau nak CIDB levy tu, start bila? Kau beritahu lah, kau nak start bila? CIDB levy tu. Lepas insurans lah. Tarikh selepas insurans. Tak lah, bagi tarikh, bagi tarikh. Tarikh, tarikh bila. Kau kena tentukan. Tarikh. Yang kau nak lah, yang kau nak Tiga. plan ni. Kau nak rancang ni. Tiga. Tiga bulan satu. Ha? Tiga bulan satu. Ha, kalau kau nak 3/21, kau kena estimate macam ni. 23/1 tolak 12/1. 23/1 tolak 12/1. Dapat beza apa? Dapat beza berapa? Berapa hari? Beza hari tu berapa? 23/1 tolak 12/1 beza hari berapa? 21 hari. Okay, letak dekat situ 5. 5 FS. 5 FS. FPS tolak 21. Try tengok. Dapat tak? Tak. Dapat. Baca tengok. Dia kata apa? Tak dapat. Dia Okay. mungkin the first. Mungkin kurang lagi. Mungkin kalau letak 19. 17. Kita apa 17? Ada apa apa? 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 Jadi kalau letak tadi nak apa 13/1 kan? Kalau 13/1 kalau tu kena letak negatif 16. Patut 16 eh. Cara macam tu lah. Okey okey. Eh, silap. 18. 18. 18. Okey okey, faham faham faham. Nampak. Dan kenapa tak dapat 13/1 tu? Mungkin dia clash cuti. Kena kelas cuti kan. Cuti tu bila cuti dia tak akan baca. Dia akan carry forward. Depan kan. Dia faham satu lagi ni. Nak tanya cikgu. Dulu saya biasa pakai baseline dulu baik cikgu. Ha? Baseline tu. Mana baseline? Set baseline tu. Set baseline tak boleh lagi. Kau kena buat ni dulu. Kau kena buat yang original ni dulu. Kena siap dulu. Okay okay. Baseline tu untuk tracking ke cikgu? Ni macam ni lah. Contoh macam ni lah kan. Kalau kau buat sesuatu benda kan. Kau nak buat prototype. Kau kena siapkan dulu dia punya prototype dulu. Sebelum kau nak buat production banyak-banyak. Bila kau dah buat prototype, kau pergi present, dapatkan bajet. Kerajaan pun lulu sama semua kan. Teknologi ni, batu siri pun masuk. JBJ pun masuk. Dah lulus semua. Semua agensi kerajaan lulus. Kira tak bercanggah, tak agis dengan undang-undang Malaysia apa semua kan. Kemudian dah dapat kelulusan, barulah kau boleh set baseline tu untuk buat production yang banyak. Itu cara orang minum. Cara orang. Sama juga dengan program ni. Program ni kau kena buat dulu.
buat dulu, dipanggil apa, initial file. Aku buat dulu Yang initial. ni yang kita kita buat mula-mula ni untuk untuk beat kan, untuk beat kita punya projek kan. Ha ini ha bit ini kira maksud dia tu Untuk permulaan tender initial. akhir ha initial. Ini Maknanya secara lepas lepas dah lepas dah dapat projek tu kita kena revise lagi lagi satu kan. Kena kena rombak balik lah, tengok apa keadaan apa semua, apa perubahan apa yang mesti ada punya. Yang Kan ni kena. untuk untuk sedapkan hati klien dulu kan ni, yang ni. Ha, ni buat rangka rangka. Rangka. Ya, tak apa. Sekarang ni macam ni. Sekarang ni, kau kena dapatkan hijau tu dulu. Hijau tu, date hijau tu kau kena dapatkan. Date hijau ni mesti sama dengan date handing over. Bawah sekali tu. Ha, kena siring. Ada kan yang handing over ni, yang batas ID 28 kan. Ha. Itu kena, dia kena sama dengan date hijau yang di atas. Barulah kau boleh dikategorikan sebagai projek ni mematuhi contract duration period dia. Barulah boleh digunapakai. Tapi tapi cikgu, ha? Insurans takkan sampai 18 hari cikgu. Macam mana nak ubah nanti tu? Itu aku beritahu tu. Kalau kata kau rasa nak buat bus stop pun sampai 18 hari. Kan, berdasarkan maklumat yang you dapat. Kalau kata boleh kurang lagi, kurang. Sebab apa? Data sheet yang aku bagi tu manipulate. Bukannya betul. Data sheet yang aku bagi tu ada yang tak logik, ada yang logik. Jadi you all ni lah kena fikir sendiri. Ya betul. Itu dah masa 1-2 hari macam tu je lah. Ha, cuba tengok tu wiring. Wiring tu mana? Manalah buat bus stop je pun. Mana ambil masa banyak tu wiring. Ha, jadi you all kena kena ni lah, kena berfikir lah kan. Otak nak ubah, ubah, ubah kat sini, ubah kat sini ke ubah kat sini aku? Apa dia? Kalau nak ubah tarikh ni. Kalau nak ubah tarikh? Nak buat satu hari. Ha? Nak buat satu, nak buat satu hari je duration dia. Kalau nak buat satu hari, kau ubah kat apa ni, duration je lah. Ubah kat duration dia. Okay. Ha, kalau kata kau yakin insurans boleh dapat satu hari. Itu pun lama dengan kau lah kalau kau boleh kan beli itu satu hari. Hari tak boleh ni, dia dah kurang daripada tu. Daripada date apa kuning. Kan. Itu pun lama dengan kau lah kalau kau boleh rasa boleh dapat insurans satu hari. Kan. Tapi bagi aku, payahlah nak dapat insurans tu hari kan. Paling-paling busuk pun 7 hari. Hari bekerja. Ha, hari bekerja. Ha, terpulang lah kan. Terpulang pada kau, mungkin kau boleh dapat. Kau boleh dapat. Atau bagi resource. Ha, daripada mana kau nak dapatkan sos-sos ni? Ya. Tak boleh aku. Kalau kalau ubah ke duration dia tak boleh. Memang tak boleh lah sebab dia burst. Dia burst daripada date tu. Daripada burst. Daripada date tu. Daripada date kuning tu. Date kuning ni ha, 2.1. Ha, 2.1. Contoh saya nak 7 hari mana? 7 hari 2 mana saya akan dapat 9 hari bulan. Ha, tapi sepatutnya sini. Tapi kau kena buka tu dulu. Kau kena buka dulu prosesor tu dulu. Prosesor tu kau kena buka. Kena buang dulu. Tanggalkan dia. Ha, lepas tu boleh kau ijah. Berapa hari kau nak? Ada 7 hari. Lepas tu boleh kau tak boleh juga. Dia kurang. Lah. Tak boleh juga. Melainkan melainkan kau kena macam mana tak nak? Kau kena
Kau kenal ni? Tarikh yang 1 bulan 1 tu, kau kena jadikan dia masa 7 hari, 7 hari bulan. Ada Sini. 3 hari, 7 hari bulan. 7 hari bulan. 7 hari bulan. Kan, 7 hari bulan tu. Tu kurangkan. Tapi bila kau ubah ni, dia di constrain. Kenapa tu dia jadi constrain? Dia nak constrain dekat di kereta tu. Jadi situ terus ada gap ni kan. Anak. Kan. Kata kata kau nak, kau nak ubah. Kan. Kau kena masukkan dia punya apa ni, dia punya processor tu. Kan. Mungkin tiga, masukkan 3 FS. 3SS. 3 FS lah. 3 FS. Kena start. Ya. Tapi dia constraint dah naik lah. Constraint dia, constraint dah naik selain daripada SLS possible. Boleh sebenarnya, boleh kau nak ubah duration semua tu. Tapi dengan syarat kau tak boleh move project lagi. Nak buat daripada mula-mula tu. Maknanya kena kita kena tight saja dulu. Tight tight tak boleh link lagi ya. Kan. Dia berat ni tu lah. Oh, kalau kalau ang ni